Persaingan menuju separuh akhir semakin hangat. I got the real one. Mana? This one. Oh my god. Elizabeth Tan Chinese. Would you mind me? Yang di atas tu mau lebih. Kawan-kawan apa hantu tak? Kumpulan mana bakal marah? Go on. Dari bilik pengetua sampai padang. Semua buat budak. Aku cakap, lu ada goyang. Muzikal Lawak Superstar musim keempat di Astro Warna dan Astro Go.